tahun na tumari siya. Ay, mo haba. Gimana kamu lu ini? Semua kebalangan lah. Heavy. 여기가 아직 하나씩 Mana? Sini mana? 그나저나 그다 아니 카메라에 쓰려면 사장님이 실락한 건데 근데 쓴한 Tanggung ke dia tak? sini ngomong mana Tunggu ke dia. 많이 좀 이거 봐 어디 빨리 그럼 내 장면 Tanggung ke dia. Mana? Itu jama beri tu.